Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat pagi semua. Uh, Okey, uh, kita sambung kita punya uh, we we continue our discussion on the uh, one of the topic. Uh, yang kita nak bincang ni sebenarnya uh, dengan menggunakan new slide ni uh, we stop at uh, filter order. Uh, okay, saya dah discuss panjang lebar berkenaan dengan to order uh, if you remember kita pun ada tunjukkan cara-cara uh, nak menggunakan nak calculate nak uh, calculate if you given uh, time domain signal macam mana macam mana kita nak uh, uh, form any uh, equations uh, and then from equation how can we sketch the Uh, signal, uh, untuk subjek ni memang kita mewajibkan lah you all know how to sketch the signal uh. um, if you given uh, an, equations, an equation uh, sinusoidal equation uh, uh, apa nama uh, sine equation, cosine equation so yang tu kita kena you have to know how to refer to the previous uh, lecture lah, saya akan upload uh, hari ni insyaAllah ah uh, dia punya uh, lecture then you can refer lah. Uh, it's very useful for your uh, test 2 nanti. Alright. So hmm. ini adalah soalan ah uh, uh, assignment sebenarnya tapi saya tak saya tak bagi kat you all. Ah uh, sebab ni subjek lain. Tapi saya nak gunakan uh, soalan ni untuk uh, kita study yang samalah. Okay, Tengok yang nombor 2 tu. Express the following function in term of a cosine term only and B sine sine term only. Uh, kalau masih ingat lah, untuk minggu lepas saya dah tunjukkan yang macam ni. Uh, saya buka whiteboard jap. Uh, lambat whiteboard saya? Okey, keluar. Okey, uh, minggu lepas hopefully ada lagi kat sini. Okey, ni saya punya uh, nota saya minggu lepas. You all ada ni ke? Ada pakai siapa-siapa uh, pakai uh, Microsoft uh, 10. Dia akan dia akan ada function whiteboard ni. Saya boleh share je kalau you all ada uh, drive saya share kepada untuk you boleh tengok pada ni lah nota saya ni. Tapi lah nota saya ni, so nota saya ni bercelaru macam ni lah. Tak faham ke tak lah okay, tu. kalau kita tengok minggu lah, saya dah tunjukkan ni. daripada sini, kan kalau kita tengok ni yang first, uh, mana saya punya skesa. Kalau tengok ni eh, yang ni uh, hanya sign term, satu term saja Dia tak ada, tidak ada banyak term. Kalau anda lihat dekat dalam uh, Assignment ni, kan ada dua term kan, satu term untuk sign, satu term untuk cause. Ha. Lepas tu saya pun ada tunjukkan yang, yang, lepas tu saya tunjukkan juga, uh, yang ni, yang mana, yang ni, ha, ni pun ada dua term, ni ada tiga term. Ha. Satu sign, satu sign, satu sign, semua sign, semua sign. So bila semua sign, uh, sinusoidal wave, kita bolehlah, kita nak buat, uh, ni kan, kita boleh buat, kita boleh buat, uh, Uh, graf lah. kita, kita, dapatkan kalau tengok sini eh kita dapatkan uh, A1 sebagai amplitude dapatkan A2 amplitude dia dapatkan A3 ni kan A1 A2 A3 lepas tu dapatkan nilai dia kan lepas tu dapatkan nilai omega 1 omega 2 kan omega 3 Ha. Uh. So kita boleh calculate lah Boleh calculate semua ni Sampailah kita dapat uh, semua The whole answer Dan bila kita dapat semua ni ha, kita kita plot kat sini ha kita plot kat sini untuk uh, frequency domain graph kan itu kalau kita beri term yang sama mana semua sine tapi kalau kita beri term macam ni macam mana ha. satu sine satu cos ha. kalau orang yang betul betul habis dia buat <laughs> dia dia buat aje dia cari mana dia dia, cari aje uh, ni ni a1 ha uh, ni a2 ha uh, ni 4 ha uh, ni omega 1 ni omega 2 ha, dia buat macam tu ba ha, dia kira-kira dia plot dia nak belasah macam tu. Uh, so sebenarnya kita tak tak boleh lah. Tak boleh macam tu. Uh, kita at least kita kena buat sat, uh, only satu term only. Uh, cosine term dengan sine term only. Uh, so dia tak boleh sama lah. Uh, kenapa tak boleh sama? Sebab ada sebab dia. Sebab dia ada phase, phase shift. Sebenarnya sine dan cos dia tak sama. Dia tak sama. Dia uh, cos dia uh, dia ada delay sikit. Ha, uh, cos dia ada delay sikit. Ha. Uh. Kenapa saya kata ada delay sikit? Ha, ni saya nak kaitkan dengan uh, matematik tambahan lah. Kita belajar masa dulu kan. Ha, kalau kita tengok graf kan. Ini graf. Ini sine. Ya, ha, ni macam tu. Lepas tu ni graf cos. Ha, ingat tak? <laughs> ha, apa beza dua ni? Uh, ha, bezanya. Ha, ni cos. Eh? Ni sine. Apa beza dua ni? Bezanya kalau puasa kos ni sebenarnya dia, dia, dia tak dia, dia, tak, dia ada lagi sebelum ni ha, dia, dia, dia lambat sikit ha, dia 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 sebenarnya ada lagi ni sekarang ni dia bahagian ni dia tak dia tak appear lagi sebenarnya dia sama macam sign dia kalau kita macam sama, sama macam sign cuma dia tak keluar lagi bahagian ni dia tak keluar lagi bahagian ni maknanya dia, dia dia, lambat dia lambat sedikit Nah, kos ni ada delay sikit. Kalau dia ke depan sikit, kalau dia ke depan, kalau dia bergerak, Ha, kalau let's say graph ni ke depan sikit. Ha. So maka dia sama macam sign. So ke depan sikit tu sebenarnya kita panggil phase shift. Ha. Saya tertulis sikit. Ha, ni phase. Ayah mana saya punya pen tadi. Ha, ni panggil phase. Fasa. Shift. Ha. Ha. Perubahan fasa lah. Ha. So kalau uh, sign sine dengan cos dia beza ni ialah dia kalau sebut kalau sudut degree lebih kurang 90 degree lah sebenarnya 90 degree. Uh, yeah, 90, 90 degree 90 degree 90 degree 90 derajah uh, 90 derajah kan uh, ingat sign cos kan kita boleh buatkan trigonometri kan uh, so dia shift banyak nanti nanti degree ni dia sama macam uh, berapa pi berapa, berapa berapa radian berapa berapa, berapa radian Uh, ingat tak? 1 <laughs> pi sama dengan 180. Kalau 90 degree, pi bagi dua lah. Pi over 2. Boleh? Uh, boleh. Okay. okay. Kalau I harap semua boleh faham lah. Penerangan saya yang sebut sedikit ni. Uh, okay. So maksudnya sekarang ni kalau kita nak uh, tengok pada assignment ni. Uh, latihan ni. So macam mana kita nak buat kita sama ada kita tukar semua dalam bentuk cosine term ataupun tukar bentuk sine term lah. Okey, kalau kita nak buat untuk saya kita, kita ambil dulu maklumat ni. Kita tengok betul-betul. Ya. Yep. 5 sin 4 3 sin 4 3 cos 4. Saya boleh tulis balik. Ya, yep, saya Tu saya snap lah. Ah. Saya snap. Ha. Aku pakai benda ni. Saya bukan nak promote pun uh, Microsoft kan. Siapa-siapa yang -siapa jenis pakai uh, Apple, uh, saya tak pandailah. Uh, tapi saya pakai Microsoft, saya boleh buat. Yang pakai Apple boleh, boleh juga buat. Boleh buat. Tapi saya tak pandai. Kalau saya kata jangan pakai Apple, kan marah pula orang Apple saman saya nanti. Uh, mana ni nak buat macam mana? Nah. Sekejap, saya paste lah. Paste. Allah, kecil sangat. Terbesarkan tak apa. Haa, ah, nampak? Nah, tengok lah. Letak kat sini. Okey. Uh, Okey. nombor satu. Express in term of cost time. Macam mana nak buat? Apa kita buat ialah kita... Sekejap, mana saya tengok ni? Okey. Kita kena tahu satu benda. Ni tak ada dalam dia tak ada dalam nilah, dia tak ada dalam uh, tak ada dalam Tak ada dalam nota. Ini sebenarnya pengetahuan masa uh, admit dulu, masa dulu you belajar. Tapi tak apalah. Saya you ambil benda ni, ya ambil nota ni. Saya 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 mungkin saya uh, akan kepilkan sikit uh, ni dalam dalam ni lah kot. Saya tak tahu mana benda ni. <laughs> Tak apa lah, you buat lah. You hafal lah benda ni. Eh. Uh, mana ni? So, dia sebenarnya menggunakan term ni. Eh. Sebenarnya, Y sama dengan C. Cos. Uh, omega. T. Okay. Di mana? Uh, v tu ialah sum, uh, sama dengan tangent next satu um a uh, b bagi a sorry mana pen saya ni okey b bagi dengan a ha uh, ni satu ataupun dia boleh buat y sama dengan c sin uh, omega t a uh, ni plus ah uh. Ah, ha, dia terbalik gitu je. Dia beza dia ni je. Ha, face angle tu. Ha, ni pas dia dia standard of straight sikit. Sama dengan tangent. Ha, B. A over B. Okay. So kita nak cari. Kita nak convert gini lah. Ha, okay. Ni ni koma ni. Koma. Bukan ikut sama. Okay. So uh, sedikit matematik lah. Ha. So okay. So macam mana kita nak buat? nak convert equation yang yang asal ni ha ni ni kepada bawah ni ha satu je tinggal ha so macam mana nak buat dia kena guna juga satu lagi uh, term macam mana ni saya kena buat sebelah dia ada ada benda bawah tu pula ah ha, itu a cos Omega T plus by B sin omega T uh, sama dengan, sama dengan uh, B cos2 plus, B cos2 mungkin you boleh salin lah, you salin. Ni, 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 uh, cos omega T uh, minus v, ya tanda phi ni. Daripada balik apa tulisan saya. Teruk nak tulisan. Hmm. tulisan comel -comel ha. Tulisan comel-comel sikit. baru faham. Ya, kalau itu kalau kita nak tukar dalam bentuk cost. Ataupun kalau kita tukar dalam bentuk sign. Dia, dia macam ni. Ataupun macam ni. Ha, ataupun. A kos 2. B kos 2. Sign. Dan kan omega t. Plus. P abstract ah ada tanda-tanda tanda-tanda sikitlah lah. kurang ah ha. ah so yang ni ni sorry mana saya punya ni okey yang ni ni ini dengan yang ni ah dia diberikan oleh equation ni Ah, ha, ni kat sini ni Ah, ha, ni ni ah, ha, ni ni dua ni Ah, ha, ni ha, saya saya buat ha, saya buat gitu Ah, ha. ha, ah, gitu Sorry, yang ni pun sama. Sanik yang ni pun saya lupa nak tanda. Saya nak lupa nak, nak tak, takut macam sorry. Takut you ter, terkeliru. Ha, ni tanda sikit. Ha. Tanda, tanda star sikit. Star. Ha, free star kita panggil. ha. Okay. So, ha, itulah. So, dah tahu benda ni. You kena hafal. Lepas tu kita cuba buat lah. Okay, let's say kita buat lah. Tengok balik soalan ni. simple lah. Kita punya ni. Kalau kita boleh tulis balik. Saya besarkan sikit terima ni. Saya boleh besarkan sikit benda ni. Ah, ha, saya boleh besarkan sikit. Yang ni ialah a kan. Ah, ha, Oh, sorry. Bagi dia, dia sin di depan kan. so kita buat, kita buat B lah. Ah, ha, B sin ah ha, omega t plus A cos omega T. Uh, ha. so kita tahulah uh, B tu apa, A tu apa. Omega tu apa. Oh ni omega 1 lah. Ni omega uh, ha, sebab tu B kan. Sini 1 lah. Uh, ha, ni 2. Uh, ha. senang cerita. So amal satu omega 2, amal satu omega 1. Uh, ha, tak kisah lah. sebenarnya saya saja. Nak letak sini, nak letak sini, nak... Saya, mana? Nak tak sini one pun boleh sebenarnya. Ha, sini one pun tak apa. Tapi tak apalah. Saja <laughs> nak tunjuk, nak, nak beritahunya omega 2 ni refer kepada 4. Omega 1 kebetulan omega 1 ni sama dengan 4 juga. Ha. So masuk kalau sebenarnya. So macam mana nak calculate? So kita refer pada equation ni lah. Refer pada equation ni. So kita calculate lah. A cos 2 plus B cos 2 cos omega T. Omega ni apa? Uh, kita nak buat cos kan? Kita nak buat dalam bentuk cos, masuklah omega tu apa? Masuklah omega tu apa? Uh, omega, kalau ni, kalau cos omega, omega 1. kalau sin omega 2. Uh, uh, phi ni cari kira lah. Sama dengan? Phi ni sama dengan? Sama dengan ni. Tangent. Uh, uh, beta, eh, uh, B. B bagi A. Dan kena ingat lah. Eh, B bagi A, dia dalam bentuk radian tau. B bagi A dah radian, bukan degree lagi. So, bila you dapat, you make sure that you tukar calculator tu. Uh, B bagi A tu, uh, sorry, B bagi A tu nombor, amplitude, sorry, bukan radian. Uh, B bagi A ialah uh, nombor. Lepas tu, bila you tan tangent inverse tu, dia akan dapat sama ada degree atau radian. So, uh, make sure you kena consistent. Kalau sini dia you tak omega kan omega ni maksudnya dia dalam bentuk radian radian per second so maksudnya phi ni kena dalam bentuk radian lah, jangan tak uh, degree pula faham eh so uh, nak saya selesaikan ke tak apalah saya buatlah satu nanti you buat uh, saya buat satu dalam bentuk cos tu so kalau kita nak buat dalam bentuk yt cos maksudnya kita buat macam ni ah Tak saya pergi tulisan ni. Uduh apa. Lah Padang dulu. So, lima uh, cos 2 dua. Tambah tiga cos dua tak kisah mana-mana pun. Depan belakang sama je. Tiga cos dua. Banyak sikit. Ha. Uh, tadi kos. Kita kasi saya cos Kita kos lah. Kos. Um, omega 1 berapa? Omega 4. Okay, 4 eh uh, kejap kejap okey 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 sebelum saya lupa a uh, sebenarnya sebenarnya uh, untuk kes ni saya saya kes silap saya kena saya kena mata uh, tersebutkan balik untuk kes ni hanya boleh kalau kita pakai rule kita pakai rule ni kita pakai rule bawah ni. Hanya boleh kalau omega tu sama. Kalau omega tak sama, tak boleh. Tak boleh. Jangan pakai. Hanya dengan omega yang sama je kita boleh convert. Kalau omega tak sama, tak boleh pakai equation ni. Ha. Omega kena sama. Ni, maksudnya ni kena sama. Omega ni kena sama. Ni sekarang sama ni kan. Omega ni. Ha. Walaupun berlainan sin dan cos. Tapi kalau omega sama, kita boleh pakai uh, benda ni. Rule ni. Okay. Okey. Nabi tukar sikit yang tu. So sekarang ni cos uh, 4 lah. 4 dalam kurungan lah, 4T. So dia 4T lah. Uh, ni minus lah. Ha? Uh, tangent. Uh, tangent kepada tu. Uh, nak kena tolong saya kira apa-apa. So uh, uh, B over A kan. Ha, B over A. Uh, 5 bagi 5. Uh, 5 bagi 3. Uh, 1.66667. Lepas tu tan uh, tanjung inverse ah, uh, saya pun tak ada tanjung inverse mana awak tanjung inverse siapa <laughs> ada calculator boleh tulis dekat dekat chat siapa ada calculator tolong bantu saya siapa ada scientific calculator uh, shift tangent Yalah, saya punya komputer, saya punya <laughs> saya pakai phone dia. <laughs> saya tak ada kak, <laughs> saya tak ada ni, saya tak ada sertifikat satu kalkulator. Tak tinggal kat office, saya kat rumah ni sebab saya balik dari KL malam. Ah, uh, tolong apa-apa kira? Ah, uh, shift tangent uh, bagi shift tangent 1.667. Boleh uh, bantu saya letakkan dalam chat uh, nilai dia? 9. 9. 9. 9. Bila radian? 59. 59. Ah ha, 59. 59 tu degree ya tu kan? Tak tak? Degree kan? Ah ha, degree. Ah ha, cuba tukar dari radian. berapa radian? 1.03. 1.03. 1.03. Okey, terima kasih banyak pada <laughs> yang memberikan bantuan pada saya. Kenapa saya saya insist nak juga letak uh, radian? Ha sebab dia tak comel lah kalau dalam kurungan ni. Ini radian. Yang ni pun ni degree. Ha, dia tak comel. Dia tak konsisten. Ha, kalau berlaku gitu, saya tak takpelah saya, saya okey je. Saya tak, tapi untuk amalan kita jangan buat macam tu lah. Takut you terkeliru. Ha, supaya senang. 1.03 lah radian. Ha. bersama dengan 56 degree. 56 degree dia dia shift. Ha, sedikit lag dia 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 lewat sikit. So yang ni ni ah ha, UQ sendiri lah yang ni hari depan ni kan. Ha, berapa ni? Ah ha, boleh tak tahu siapa-siapa boleh kira, saya boleh kira. Ataupun boleh uh, boleh beritahu. Berapa? Nak tunggu saya kira lambat. Ah uh, kuasa 2. Uh, tambah 3 kuasa 2 eh 4 lah kaya apa dia betul tak itu tu basic je. ah ha. mudah susah Ha. Dapat? ah ha, mudah je barang ni. Barang kita buat bukan orang nak buat. Kita buat dia. Betul ke saya kira ni? dah tak betul je. Yang ke 5.8. ah ha. tu. Betul lah. <laughs> saya main belasah je. 5.8 eh saya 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 saya, saya okay. 3.4 ah 3.4 3.4 Ha betul 5.83 Ingat ah eh. satu lagi saya nak beritahu ah uh, jangan buat dua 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 signifikan nombor at least 3 3 significant number ha 5.83 Ha macam ni kan eh. ni pun, ni 3 significant number ni Ha 1.03 Janganlah satu buat 1.0 pula 1.0 tu dua signifikan number je at least sekurang-kurangnya 3 final final answer tu. 1.03. Ha. Macam tadi kan, uh, B bagi A. B bagi A kan 1.6, 1.667 ataupun 1.66667. Ha, jangan letak 1.667 panjang pula. Letak kan titik alis 3. Mana 1.67 je. Itu kalau final answer, final answer. Tapi kalau dalam dalam tengah nak calculate tak apalah, tak kisah. Tapi yang final answer mesti at least 3 significant number. Okey. Dapatlah tu tu untuk cosine term. Kalau untuk sine ah uh, dia bezanya dekat mana bezanya ni bezanya dekat ni je bezanya dekat ah uh, ni yang ni je bab term ni je ah bezanya term ni je uh, yang ni sebab dia tangent a bagi b dan ditambah ah uh, itu saja bezanya so let's say lah let's say lah ah uh, cos so maksudnya dia cos uh, kita boleh buat lah. kita boleh kita boleh buat a uh, kita boleh buat graph dia punya uh, a panggil apa a uh, Domain. uh, domain. kalau graf kalau graf uh, time domain uh, uh, kita boleh buat apalah eh, ya, ya, biasanya saya tanya dalam soalan biasanya kita tak tak minta lah graf frekuensi uh, time domain sebab susah nak buat. Biasanya kita minta yang, yang domain. Kalau frekuensi domain macam nak buat? So kita tahu uh, amplitude dia lah uh, 4 uh, 5 A sama dengan lima apa tiga, omega sama dengan, uh, uh, apa, empat uh, kan, sama dengan dua pi f lah, so, uh, f sama dengan empat bagi dua pi, uh, so nanti, saya, Nampak bagi 2 pi. So, buat macam ni lah. Buat graf ni. Ha, nuk A kat situ. Ha, dia Ni frekuensi. Ni F. So, ni frekuensi dia. 4 bagi 2 pi lah. Ha, macam tu lah. Nak, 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 nak buat graf dia. nak buat graf. Ha, ni, ni. Yelah, nilai lain letak lah. nilai berapa. Jangan letak kosong itu. Letak nilai berapa A dia. Uh, apa? 5.83 tadi kan. Ya? Ha. so ni 4, point, bahagi pi. 4 bahagi 2, 4 bahagi 2 pi. Uh, ha. Okay, uh, so awak uh, yang ni uh, nanti saya akan bagi uh, try lah awak nanti saya akan letak. mungkin saya akan saya, saya akan buat satu slide uh, khas uh, uh, ni saya akan letak dalam tu lah. Letak dalam uh, uh, telegram ke uh, dalam, dalam Microsoft Word You buat sendiri lah sebagai latihan Sebagai latihan. You buat lah yang lain tu. Yang nombor dua, nombor tiga tu you buat lah. Uh, okay. Uh, baik. Kalau nak share dengan saya pun tak apa. Share saya tak. Saya cakap apa ah, tu salah kan. Eh. Tapi takut saya awak jawab dia 48 orang. 48 orang. Tiba-tiba 48 orang hantar jawapan kat saya. Tak <tapi>, apa. You buat sendiri sebagai latihan. You buat sendiri sebagai latihan Yang penting ya, you, you kena catatkan benda ni. Ha ni. Equation ni. Ha, ni. Okay. Ni paling penting lah. Ni dengan. Ini dengan yang ni. Ah. Ha. Ha, ni. Ha, okay. So, tak apa dah nanti nanti saya akan upload video ni, you boleh uh, apa nama uh, refer baliklah. Ah. Ataupun nanti dalam ataupun dalam ni dalam ah uh, Microsoft Word. nanti Microsoft Word, saya akan buat soalan terbalik dan saya akan letak equation dia dekat Microsoft Word tu you boleh. Ah uh, you boleh uh, uh refer lah. Ni untuk uh, akan datang lah untuk kalau ada apa-apa berkenaan dengan soalan macam ni, you boleh buat lah. At least lah, sekurang-kurangnya. So, okay, uh, baik eh, faham. Uh, ni berkenaan friendship semua, saya dah cerita dah. So, sedikit sebanyak lah, uh, kita mulakan dengan latihan lah. So, lah. kita buat, buat trivia sikit sebelum kita start kuliah dan lain. Okay. Baik. Uh, selesai yang tu. Uh, kita tengok. Jadi kita berhenti dekat uh, filter order. Eh. Okay, filter order sebelum ni. Nah, kita dah tengok lah, uh, secara detail macam mana, macam mana, how the filter will suppress the signal. Let's say the signal pass inside ni. Eh. Dia lalu dia filter ni, apa uh, komponen yang disuppresskan, Apa komponen yang di maintain? Uh, up to what level? Apa kaitan yang dengan apa uh, filter order? Apa kaitan dengan uh, cut off frequency, All I have already explained in the previous lecture. So if you still not uh, understand, just go back and uh, to my lecture uh, video, then you watch and watch it again. And don't forget to like and subscribe saja <laughs> promote. Okay, uh, support lah, support saya. untuk saya kembangkan ilmu lagi pada smoke pada orang-orang lain juga. Uh, ini ya, uh, saya, tunjuk, saya tunjukkan juga saya BCF dengan uh, elliptic filter. Uh, Seperti saya maksudkan, beritahu itu, saya belum lagi nak Saya terlupa nak betulkan elliptic filter ni. Dia bentuk dia lagu lain ni. Oh, sekejap ya. Uh. elliptic filter. Saya rasa you boleh, you boleh cari ni image saya rasa uh, ni ada ni nampak ha, ha, ni rupa dia sebenar ha, ni ada banyak lagi ha, ni yang seperti macam ni lah elliptic filter so ini adalah elliptic filter ha. so dia ada equation di, di belakang ni sebenarnya ok ha, ni kalau saya boleh saya boleh ambil ni lah ok ha. Okey, ni uh, contoh. Uh, perhatikan pada perhatikan pada bawah. Dia punya ni, bawah ni. Uh, kalau ikut yang sebelum ni, yang, yang slide sebelum ni. Kalau dia pakai frekuensi kan. Frekuensi uh, 0.4, uh, 0.5, 0.6. ni lah ratio uh, F over F. F not ataupun ni. Kita nampak sini kan. Eh? F over F not which is kita ada frekuensi ratio lah. Uh, minggu lepas saya dah terangkan ya. Eh, berkenaan dengan ratio ni. Okay. Uh, kalau kita pakai frequency reference seribu. So, re, uh, reference base on seribu lah. Ha. F, F not jadi seribu lah. Uh, reference. Okay. Tak apa, saya, kalau tak, tak faham, boleh tujuk, uh, rujuk saya bingung. uh, slide, apa, saya punya nota minggu lepas. Dan uh, boleh tengok. Saya tak nak ulang balik lah, banyak kali. Okay. Uh, Okay, yes, saya dah tunjukkan tu. Sekarang ni kita pergi pada satu benda iaitu uh, hari ini kita akan teruskan uh, sejam ni. Uh, about the uh, FFT. Okay. Kita jump daripada sini, daripada waveform processing ni. Ha, dekat sini kita ada tadi air itu filter. Uh, filter. Filter lah, filtering. Uh, filtering lah kita bincangkan. Dan time trace dia punya, time domain signal dia. Uh, then kita pergi kepada FFT. Uh, FFT macam ni lah. Kita pun dah buat sebenarnya FFT tadi. Kita dah tunjuk cara nak buat kan kita ada signal macam ni. Uh, dan kita, ni ada maknanya ni kalau jenis macam ni kita ada dua frekuensi lah. Satu frekuensi yang besar. Okey, besar. satu frekuensi yang kecil lah. Uh, ni dalam ni yang kecil. Uh, saya, ada, saya ada demo minggu lepas macam mana kita nak nak tengok lah. ni frekuensi apa. Basically amplitude dia kecil lah ni. Uh, amplitude dia kecil lah ni. So, ya. Yeah. So, dia equivalent dengan bawah ni. Sama je bawah ni. Mana ada dua frekuensi. Satu amplitude yang besar. Satu amplitude yang kecil lah. Actually graf ni dari daripada Dazzy Lab. Ha, saya beradap buat, buat, gunakan Dazzy Lab. Okay. So, to beza, to beza ni antara time domain ni, time domain signal. Dan frequency, frequency, domain signal. Okay. Uh, nak lagi nampak dah sketch dia macam ni lah. So, kita ada ni uh, time domain. Satu frequency je. Kan. Cuma dia uh, frequency rendah je lah. Uh, ha, kat, sini. Yang ni frequency tinggi sikit. Sebab dia banyak cycle. Banyak cycle per. Yep. Apa. Dia banyak cycle kan. So tinggi sikit frekuensi dia. Ha, ni banyak lagi banyak cycle. So frekuensi lagi tinggi. Ha, tapi masih still lagi satu frekuensi. Ha, yang ni pun sama Ni lagi banyak frekuensi. Okay. Dan lebih tinggi lah frekuensi dia. Tapi kalau kita add on everything. Yang T1 tambah uh, dengan ni. tambah dengan ni. Tambah dengan ni. Uh, dengan ni, uh dia, akan jadi satu frekuensi yang lain. Nah, uh, kita tak tahu sebenarnya ni agak je lah. Mungkin dia mungkin betul macam ni. Mungkin betul macam ni. Ha, ni sebab dia last just lakaran je lah. Ha, tapi nak tahu dia, dia ambil lah. Dia ambil dari lab kan. Dia buat satu uh, uh, signal. dia generate signal. Low frequency. Lepas tu naikkan frequency dia sikit. Naikkan lagi, naikkan lagi. Lepas tu tambah semua. Dengan menggunakan arithmetic function. Arithmetic function. Yang you dah buat kan dalam dari lab. Lepas tu you tengok apa hasil dia. Apa hasil dia. Dan bila you convert ni, dia akan dapat banyak frekuensi lah. Instead of one single frekuensi here, nanti kau dia akan dapat banyak frekuensi. Semua dia akan dapat straight line, straight line, straight line, straight line. Ha. So, ha, itulah. Ha. So kalau kita gabung empat kalau kita gabung empat signal ni dengan empat frekuensi berbeza, of course lah dia akan jadi empat ha, ah frekuensi lah. Empat peak frekuensi. Ha, peak frekuensi. Ah ha. Alright, tu saja nak explain lah. So macam mana sebenarnya so, mathematically, mathematically saya dah tunjuk sebenarnya kita ada uh, Tak apalah ni mungkin uh, akan datang lah saya akan tunjukkan Secara uh, uh, bertulis macam nak nak calculate Simple je sebenarnya pakai Excel boleh ha? Pakai Excel boleh masukkan equation ni calculate dengan Excel Tak apalah yang tu kemudian lah uh, mungkin, mungkin tak ada rezeki lah Untuk semester ni <tid> tak sempat uh. Okay tapi dia adalah programming dengan menggunakan equation ni lah dia convert dia convert yang ni kan sebab kita tahu kan digital kan kita digital, digital kan bila digital ni start satu ni start satu ni ada banyak ada ada, ada dipecah-pecahkan kepada beberapa point beberapa digit okey berapa digit so dia dia gunakan equation tu equation yang tadi yang ni dia pecahkan setiap equation tu uh, dan dia dapat calculate uh, frequency dia uh. dia dapat calculate Okay. So banyak lagi dia punya ni. Um, uh, frequency domain analysis ni. Bukan setakat kita view signal macam tu je. Uh, sebenarnya kita boleh buat forward FFT, inverse FFT, waterfall. Yang ni uh, you boleh uh, tengok dalam Lazy Lab lah. Semua ada dalam Lazy Lab. Auto power spectrum, cross power spectrum. Semua Semua ada dalam Lazy Lab. InsyaAllah. So, um, you boleh, boleh lah. Boleh, boleh tengok. Okay. Ini kita tengok tadi. Okay, sekarang ni yang penting untuk saya nak tegah kat sini lah. Window lah. Windowing eh. Ya. So, kalau tengok lah ha, frekuensi, bila kita buat, bila kita buat frekuensi, secara idealnya, kan, satu frekuensi ni, only single frekuensi. Ha, sebab dia sama lah, dia berulang-ulang dengan jarak yang sama, time dengan jarak di antara peak dengan peak ni, sama je jarak dia. Berulang-ulang-ulang, sepatutnya dengan keadaan macam ni dia akan jadi satu frekuensi je lah. Ha, macam ni rupanya. Ha, 10 Hz. Kenapa 10 Hz? Sebab uh, dia dalam satu cycle ni ada 0.1. Saya boleh ni tak? Boleh tak lukis Saya pakai mouse lah. Usah lah pakai, pakai, pakai mouse pack ni. Jadi tak ya, mouse saya? Ha, okay. So, kalau tengok sini dia agak agak ala straight line lah. Ah. <laughs> uh, Agaklah straight line lah. Straight line sebenarnya. Ya. ya, o straight line. Tak apalah, tak, tak ada straight line lah. Tak pandai saya buat straight line. Kalau dia ada ni senang, kalau ada garisan. Uh, saya, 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 saya saya buat macam ni. Ni ah, tak ada juga. is a disap tangan. Ah gitu. Ah tu dia. So ini ah one cycle. Apa benda tu? so kalau tengok sini dia ah one cycle lah ni. Nah one cycle. One cycle tu ah uh, one cycle tu uh, uh, time period dia T 0.1. T dia 0.1 second. So, cos 0.1 second maknanya F satu per T lah. Satu over T. Kalau masih ingat lagi lah. Satu, over T sama dengan 10 Hz. Itu dapat 10 Hz lah. Ni. Ha. So, tu cara dia. Kita tengok peak tu peak punya time. Tengok masa dia berapa over second. Dapat T. dan convert kepada frequency dengan cara satu per T. Satu per T dapatlah 10 Hz. tapi kalau tengok yang bawah ni. Tengok yang bawah tu bawah ni sebenarnya sama je. Yang bawah ni sama je sebenarnya. Uh, tapi cuma dekat hujung ni masalah. Dia tak habis. Macam ni kan dia complete kan? Satu complete one cycle. Satu complete one cycle. Complete. Sampai sini. Complete one cycle. Sampai sini. Kan. Dia habis sini kan? Yang ni start sini. Kan. Dia habis sini. So all is complete one cycle. Tapi bayangkan kalau dia tak complete cycle. Dia tak habis, duduk sini je. Ha, kat sini bahaya. Bila berlaku macam ni, dia tak habis one cycle. Tak tahulah mungkin kita salah cut ke, kita salah apa ke. Mungkin kita tak kita cukup block size ke. Masa block-block tu, block dia tak cukup block size ke. Dia potong tak habis. Jadi menyebabkan dia jadi ha, nampak macam ni. Jadi dia, dia ada macam... Ha, dia, dia, dia macam ni rupa dia. Ha. So, kalau anda tengok dalam dalam MATLAB kan. dalam MATLAB kan. Kita dapat macam ni Ya. Kita, dapat, kita dapat tajam macam ni Ya. Kita, kita, dapat straight line. Sebabkan tu lah. sebabkan kita buat block size. Dia block size tu, dia block tak cukup. Dia tak cukup cycle. Yang menyebabkan dia ada, dia tak habis. Dia ada pada di hujung dia tu. tak habis. Tak habis. Dia hujung dia tak habis. Tak habis cycle. So menyebabkan dia jadi jadi perkusi lain. ini kita panggil leakage. Maksudnya akan ada muncul frekuensi lain. sebelah tepi ke kanan ni. Sedangkan sebenarnya satu frekuensi je kita ada. Satu uh, 10 Hz. Ha, ini kita panggil leakage lah. Ha, this phenomenon kita panggil leakage. So macam mana kita nak kita nak hilangkan leakage ni? Ialah dengan cara kita bila kita potong ni uh, bila kita potong potong signal ni kita kena pastikan kat ujung ni equal to zero equal to zero. Ha, macam mana? Tengok kita naik, slide suruhnya. Ha ni. Inti kita potong macam ni. Dah nampak hujung ni kan dia tak tak betul kan. Dia tak tak, tak tepat kan. So bila bila kita dia. Sebaik mungkin kat hujung ni kita kita bagi dia kosong. Kita suppresskan dia. Ha, kita suppresskan hujung ni. Dia masih lagi maintain frekuensi ni sama. Ha. Dalam blok ni. Dalam di sini di sini satu blok ah, ha. Satu blok ni. In this one block. Maximum frequency stay the same remain the same but n each n will uh, force to be zero, force to be zero. so mana tak ada lagi issue uh, dia tak habis so memang all complete one cycle uh, all complete one cycle so inilah window function ni ni inilah window function kalau takkan you tarik window kan you tarik window kat dalam tu kan dalam apa nama uh, Daisy Lab kan. Uh, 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 data window tu kan. Uh, inilah sebenarnya dia, dia ada benda ni. So dia dia paksa signal asal kita ni supaya kecil ujung dia. dia jadi ke zero ujung dia. Kalau kita tak buat macam tu nanti kita akan dapat signal macam ni. Dia akan ada, ada leakage macam ni. Uh, dia memberikan mak masalah ha. uh, jadi kita nak avoid benda tu lah. So itu yang berlaku sebab tu saya uh, kalau untuk frekuensi memang kena ambil data window. Kena pastikan ada data window. Ini Ha, ya. ya, ni rupa je. Uh, kalau uh, kalau uh, dalam data window kan ada banyak jenis. Uh, ada jenis hanging, ada flat top, ada rectangular. Nanti kita buka. Nanti kita buka. Uh, ada orang call saya kejap eh. Jauh tu. Ha, okey, sorry. Allah uh, apa? Sepupu saya telefon. Anak saudara ayah saya. Sorry lah, minta maaf. <laughs> uh, anak saudara ayah, anak saudara ayah saya. Ayah, ayah saya, ayah saya anak bongsu. Uh, so jadinya sepupu-sepupu saya semua tertua semua. Okey, sama balik kita punya uh, uh, perbincangan kita ni. Okey, tadi uh, ni kan uh, handling, maknanya kalau kalau handling apa jenis? Saya rasa you ada yang masih ingat lagi, kita punya window function tu ada ada yang handling, ada flat top, ada rectangular kan? Biasa kita pakai rectangular kan? Uh, so, setiap setiap uh, jenis tu dia ada function dia, bentuk dia lain-lain lah. Uh, dia kalau, kalau flat top dia macam ni. Uh, maksudnya, kalau perasan, dia lebih uh, dia lebih atas ni lebih dijaga frekuensi uh, maksimum frekuensi ha nah, tapi kat hujung ni dia kat dia, dia tak kosong sangat dia macam ni macam mana kalau tengok sini kalau tengok saya ulang balik N ni kalau sini kan nampak dia uh, dia dia paksa hujung ni kosong kan tapi kalau dia kalau yang rectangular tu mana saya punya? ha kalau yang rectangular dia macam ni pun dia. Ha, dia, dia. dia agak agak tinggi sikit slope dia. So mungkin kat sini dia ada ada sikitlah masalah sikit dah kat hujung ni. Dia tak zero sangat. Ah ha, ada lah sikit masalah tapi tak tak, tak tampak sangat pun. Tapi dia dia lebih lebih uh, angle macam ni, dia tajam kan? Dia tajam kan? Dia macam tajam kan? Ha, tapi kalau rectangular dia lebih uh, tinggi sikit ha, gitu. Kalau satu lagi kalau yang hanging lagilah memang dia betul sharp. Ah ha, dia sharp. So masing-masing ada kelebihan dan kekurangan dia. Ha, masing-masing ada kelebihan dan kekurangan dia. Nah, ha, aku tengok sini eh. Ni kalau kita tengok Hamming window macam lebih kurang sama dengan Hanning. Ah, ha, Black Blackman window pun lebih kurang sama. Cuma kalau perasanlah, ha, Hamming window bila dia buat ni, dia banyak sikit curve dia. Ha, dia banyak sikit curve dia. Dia dia mana dia ah uh, less loop frequency dia okey sikitlah pasal dia banyak dia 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 ambil banyak lagi dia punya curve dia tu. Ah. Ha. Kalau macam Henning, dia kurangkan curve. Mungkin sebab dia fokus dia fokus nak suppress kat hujung ni. Dia fokus nak suppress ke hujung ni. So macam dia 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 curve tu kurang sikit. Ha. mungkin dia akan ada ada efek dekat sini lah. Ha. mungkin amplitude dia mungkin ada kurangan sikit. Ha. kalau black man window, uh, pun sama macam uh, Henning window tapi mungkin dia uh, dia, dia okay sikit. Dia, dia tinggi sikit. Uh, ha. maknanya dia dapat ha, uh, Dia tak hilang. Macam ni dia, dia agak dia, dia pendek sikit ke hujung ni. Ha. so dia ada uh, hilang dari amplitude. Uh, kalau flat top, uh, memang dia fokus uh, dia fokus pada untuk kecilkan, dia cut betul-betul, uh, bahagian ni dia betul-betul, dia tinggal satu je. Uh, satu je dia tinggal. Single, single, uh, single wave lah ada tinggal so, Tu, tu, tu fokus dia. Masing-masing ada, ada, masing -masing ada sebab je lah kenapa window function tu dibuat dia dia dia, tengok keperluan lah sebenarnya tengok apa kita nak fokus. Kita nak tengok uh, fokus pada frekuensi ke, kita nak fokus pada amplitude ke. Uh, mungkin uh, hamming window dia lebih suka pada amplitude. Uh, nanti kita tengok dia. Ya. Uh, ni contoh eh. Hanning eh. dia lebih suka pada amplitude. Uh, dia jaga amplitude tu. Uh, tapi kalau tengok pada uh, flat top, dia uh, sorry sorry uh, maafkan saya. Uh, handling, Kata tadi kan, tadi kan dia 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 dia, dia kecikkan a frekuensi tu ni, ni kan, hanging kan. Ni kan, dia dia, dia kecil ke atas ni. So dia dia fokus pada bilangan ni, bilangan frekuensi ni banyak sikit. Kan? So tapi efek dia atas ni kurang. Atas ni aa, sorry, tak, tak nampak saya bagi suka eh. Kesel. Ha ni, pas pas. Kan dia dia banyak kan, dia banyak dia banyak ke, banyak ke. Tapi dia kurang ke atas ni, dia, dalam frekuensi. So kalau tengok sini dia sebenarnya dia dia menyebabkan ada berlaku Uh, error lah kat amplitude dia about 16%. Uh, tapi flat top error dia kurang sikit pasal dia okay maintain amplitude dia. Tapi masalahnya uh, dari sudut uh, frekuensi tu lah. Frekuensi tu dia, dia dapat uh, dia broader. Uh, dia broad. Dia tak fokus sangat pasal dia satu single single wave dia ada. Uh, single ni dia ada. Single uh, single wave lah ada ni. Uh, so uh, itu masalah dia lah. Uh, masalah kat situ. So sini um, uh, itu itu beza di antara planning, uh, handling dengan flat top. So, tengok lagi eh. uh, sepatutnya saya kena tunjuk. Uh, saya kena tunjuk dulu. Sekejap saya kena tunjuk dulu. Uh, saya akan buka Dazzy Lab saya. Saya so, tengok Dazzy Lab eh. Okay, okay, saya buka lah. Okay, so okay, so macam mana kita nak kita nak uh, ni ya eh, kita nak uh, tengok ah uh, effect of uh, tak jangan pakai driver susah. Aku edit edit. Jadi kita pakai ni lah, pakai signal generator. Okay, so kita kita cuba create uh, signal, uh, signal yang besar sikit seri, seri, apa, 100 sin uh, amplitude 4 kita, Terci cuba generate, generate satu signal lah 100 Hz lah lepas tu kita uh, kita display waktu chart dulu satu lepas tu kita buat data window ha, ni apa data window lah signal analysis so, signal analysis FFT data window ha, dua-dua kita ambil ha, kena ada windowing dan kita kena ada FFT of course lepas tu kita kena ada tunjuklah waktu chart ha. So ni time domain signal. The time domain signal. Pastikan kita pastikan dia auto scale ah. Eh. Ingat auto scale. Lepas tu kita pergi kepada data window. Kita buat data window untuk elakkan leakage ah. Eh. Ingat ah, eh. untuk elakkan leakage. Lepas tu kita masuk ke drive FFT. Lepas tu kita ni. So uh, sebelum kita apa-apa, kita, kita, set kita punya time base dulu. Time base ke apa-apa kita pakai, kita nak pakai drive uh, apa pakai kadizilah, pakai, digital, lah. pakai digital, lab. Okay. Dan kita tengok, kita okay. Kita ubah tengok pada measurement. Time basis, kita all setting. Kita pergi pada Dazzy Lab. Dazzy Lab berapa kita nak? Tadi kita 100 Hz. 100 Hz. Siapa boleh cadang kat saya? Berapa frekuensi perlu? Ha. Satu host satu hertz berapa frekuensi? Berapakah sekurang-kurangnya sampling frekuensi kita? Uh, Aizat Hilmi, Berapa paling minimum frequency uh, sampling rate? Aizah Hilmi? Kuis, kuis sikit. Okay, Aizah Hilmi tak ada. Muhammad Syihabuddin, Muhammad Syihabuddin. Ah, uh, berapa sampling rate? Ah, uh, yes. Eh? Berapa sampling rate yang sesuai? Sebab kita pakai 100 Hz tadi. As uh, minimum berapa minimum? Minimum sampling rate. Saya nak set 100 Hz tadi dalam generator. So sekarang ni berapa saya nak set minimum sampling rate? 1000. 1000 minimum 1000. Ah, uh, mana awak cadangkan 1000 lah. Tapi saya salah salah saya. Cara awak 1000. Berapakah minimum sampling rate? Seribu juga? Seratus. Uh, tu. Ah, Kosong tu siapa awak ni. Tak apa, saya tanya, saya orang lain. Tak apa, awak cadangkan, cadangkan seribu kan? Tak apa, saya, saya tanya orang lain. Okay, Hizal. Hizal Emer. Hizal Emer. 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 Apa tu, eh? Hizal Emer. Ah uh, ha. Berapa minimum frekuensi saya kena set ni? Untuk Kalau berapa? 100 Hz tadi. Seratus hertz. Uh, minimum 200 Hz. Okay, terima kasih. Ha, ah, tahniah kerana anda. Tapi uh, tak tak betul tu sebenarnya. Sikit lah. Dua atau satu. Okey, saya. So. <laughs> dia tak ada dua atau saya ingat. Eh? Kalau dia sama, dia tak boleh tak keluar. Uh, dia kena okay. dua atau satu. Okey. Terima kasih uh, Hizal. Hizal eh. Terima kasih Hizal. Okey. Uh, uh, tadi pun sama. Syihabudin dia betul lah tadi. Uh, Syihabudin, Syihabudin, syihabudin cara ni saya suggest saya 1000. Uh, Okey, betul. 1000. Tapi minimum dia ialah dua atau satu lah. Apa kita, kita buat 1000 lah kita ikut kita ikut Syahabuddin kita appreciate dia walaupun jawapan dia salah tadi <laughs> blok saya kita buat automatik lah baik generator so kita kita view dia so, generator ni saya cap balik lah eh. 100 lah eh? ni 100 first 100 first ok dan kita buka balik mana baca ni kita buka sebelah ni Lambat sikit. Terkecil sikit. Okey, mana kita? Eh, tadi dah auto scale. Ah, tu pecah auto scale lah sini. Dah ada kan? Dah auto scale lah. Ya, dah kita run. Kita run. Okey, tengok eh. Okey, sekarang ni nampak tak dia sebenarnya ada leaking lagi ni. Uh, adalah tapi okey lah kan dia tak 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 clear Ya kita boleh nak sempurna sangat <laughs> uh, tapi masih ada leaking lagi lah sebenarnya masih ada leaking lagi uh, tapi kita saya katalah kita boleh nak sempurna sangat dia punya ni uh, mungkin leaking dia disebabkan oleh uh, sampling tak cukup lah uh, ataupun uh, kan kalau saya boleh balikkan kat sini saya boleh tunjuk mana saya punya Ah ha, ni kalau saya boleh balik ke sini tadi mana saya punya slide tadi Ah ha, ni ni eh Semua tengok sini fokus eh fokus betul, -betul. Kalau lah kalau lah blok besar Kalau blok besar apa jadi Cycle ni akan besar, panjang kan dia akan panjang panjang sangat dia blok dia besar blok saya dia besar jangka panjang. So, nisbah antara kawasan yang berlaku kawasan ni, kawasan yang tak betul ni, ha, kan? Nisbah dia berbanding the whole block kecil sangat. So, mana, mana kecil je lah kawasan yang uh, ada ada uh, kesilapan. So, kita boleh hilangkan leakage dengan cara kita besarkan blok. Blok yang dia nak ambil untuk kita sebelum dia calculate sebelum dia calculate uh, frekuensi tu, kita ambil dulu blok besar. Then dia akan jadi lebih, uh, dia akan maknanya uh, kurang lah benda ni. tak ada lah benda ni. Uh. Selain daripada kita pakai data window lah. Uh. Data window tu dah betul dah, Dia dah, dia dah, dia dah, dia dah betul dah. Dia dah memang dah suppress lah. Dia dah suppress, suppress dah leak tu. Cuma kalau kita nak buat lagi, kita nak kurangkan lagi, kita kita, kita data window ni, Mesti kita pakai lima satu dua. Kan lima satu dua kan? Sebab tadi, tadi lima satu dua. Tadi dalam, dalam setting uh, Windows size tadi, automatic kita buat lima satu dua kan? Sekarang ni dia akan follow lima satu dua juga. kita kita basarkan lagi. Kita naikkan lagi. Kita buat lebih basah lagi. Empat, empat ribu sampai enam. Sebelum dia lepaskan. Dia maknanya, tadi kan block size lima satu dua. Kita buat, kita set. Tapi kita tak, tunjuk lagi. Kita tak, tak view lagi. Kita, kita kumpulkan semua signal sampai 4,000 sampai 6 dulu. Barulah kita release kan. Signal dia. So apa jadi? Bila kita run. Dia run. Dia tak, tak keluar lagi. Dia kumpul dulu. Ada baru kita release. Nampak ah? Ha? Dia dah makin tajam. Dia makin tajam. Sebab apa? Sebab data tu besar. So dekat ujung dia. Dekat ujung tu saja yang ada masalah sikit. So sikitlah lah kawasan dia. So you boleh imagine. Kalau you ambil lagi besar. aa... Uh, Uh, apa dia punya block ni atau window ni kalau you buat lagi besar let's say kita buat extreme very extreme kita akan boleh imagine leakage leakage yang akan lagi lagi tak ada lagi tak ada tapi ada problem dia problemnya ialah dia jadi lambat nak lah nak keluar tengok tak keluar keluar lagi pasal lambat kita kumpul dulu so we collect all this stick very for very long time so that the, the area that have leakage tu you improper know, uh, cut the signal tu very very small at the end and and end of the signal but we have we will have a very sharp signal leakage very very tak ada tak ada, tak ada langsung ini ni version zoom kan bayangkan kalau kita unzoom adik ha ah, jap mana ah, tak keluar ni kita stop dulu jap oh dia tak klik dia terlampau sharp ah Oh bukan kan dia dia dilambat sikit. Bila kita bila kita buat auto scale dia dia akan run rerun balik. Dia rerun balik. Apa dia keluar? Dia lambat sikit keluar. Ya lambat lagi ya. Dia lama sikit. Hmm. Ah, nampak. Nampak ah. Ha? Very very sharp. Auto scale sharp. Sangat sharp. Tapi setiap kali setiap kali kita bila setiap kali saya setiap kali saya tukar setting, ah dia kena tunggu lama, dia tunggu, tunggu lama untuk dia re-update balik. itu masalah kita yang akan kita akan bincang lepas ni. Lepas pada ni, lepas pada saya tunjuk ni saya akan bincang satu benda lagi tu, masalah dari sudut real time tak real time. Kita nak menyelesaikan masalah leakage. Tapi dia ada masalah pula dekat real time. Dia tadi tak real time, dia lambat. Sekejap, kita tunggu dulu. Tengok. Dia update tak? Tak update lah. Eh? Oh, saya rasa dia mungkin okay, lambat sikit. Saya stop sekejap. Oh, dia tak atur sikit pun. Ha, saya saya ulang balik. Sama ni. Ah, ha, pak, ah, ha, pak. Tapi juga memang very, memang very very sharp dia punya signal tu. Very very sharp. Compare tu kalau kita buat yang asal, ha, kita follow je lima seperti mana yang block saya asal. Dapat dia ha, cepatlah, dia memang cepatlah. Tapi telah ada leakage lah. Tapi okey, kau acceptable lah kau kan. Boleh lah. So itu itu kalau maknanya kalau kita nak kurangkan leakage. Tapi masih lagi kita pakai data ni data window rectangle kan. Okey, kita tengok kita tengok beza dia. Ha, Jadi, tadi tu tadi tu kita kita, kita tambah blok kan. Tadi cuba kita tengok tu tukar. Kita tukar blok saya uh, apa? Kita tukar eh. Sekejap. Uh, sekejap. <laughs> so, sorry. Dia ada lagging sikit. So sekarang ni uh, rectangle kan. Rectangle. Kita buat satu lagi. Kita tukar pula. Jadi panning. Apa beza? Saya cuba zoom. Okay ni. Ini version. Uh, hanging Henning tadi nampak dia tajam kan Dia tajam Tapi ada leaking pada 95 Kaki-kaki kaki dia Keluasan kaki dia 95 to 105. Itu kalau kita pakai hanging. Kalau kita pakai, let's kita pakai rectangle. Okay, tengok sikit. Nampak? See? Amplitude dia ada sikit kurang. Ha, kan? Dia ada sikit lah. Bukan okay sikit kot amplitude dia. Tapi dia, kebukaan dia dah tak banyak sangat dah. Tadi kan 95 tadi kan? Hanging. 95. 95. Sekarang dia dah kecil sikit. Begitu kan? saya, okay. saya, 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 saya ulang. Saya, saya tunjuk yang ni yang yang handling ya. Saya lagi tunjuk. Pak, ah, pak, dia buka besar So, ah itu bezalah antara ah handling dengan ah tangle. Kalau kita buat satu lagi. kalau kita buat, itu kalau ni kalau kita buat flat top. Tak kita rasa flat top ni ah apa tahu? Tengoklah macam mana. Ah, pak. Lagi lebar tu. Lagi lebar, tapi tengok amplitude dia, macam lagi tinggi je. Dia lebar kan? Dia lebar, tapi amplitude dia makin lagi tinggi. Cuba kalau kita buat begini. Nak lagi nampak, nak lagi nampak dia ni kita cuba buat macam ni. Kita cuba buat macam ni. Kita window, kita buka channel, tiga channel. Satu flat top, satu kita buat rectangle, satu kita buat uh, hanging. Okay. Okay. Ini ialah channel name. Ini ialah platform. Eh. Tengok betul-betul semua. Masa bagi quiz yang. Yang ni rectangle. Eh. Okay. Yang ni Henning. Okay. So. Kita sama kita masuk. Yang ni sama je kita masuk. Okay, so keluar. Yang ni pun. Yang ni pun sama, sama je proses. So, tak ada masalah kita masuk je ni. Pasal dia pasal yang sama. Oh, tak boleh. Tak boleh lah. Dia kan salah satu, satu. Tak boleh. So, kita. Ah, oh, okay, sorry. Kita hot banyak channel. Lupa. Ha, uh, kita nak buat macam ni. Lupa. Saya pun lupa. Minta maaf. Okay. So, dia masing-masing masuk ke So sekarang ni kita buat ini kita buat channel juga. Tiga. Satu, channel name tadi ialah a uh, Laptop eh. Yang kedua uh, a Yang ke yang ketiga ini kita buat hanging. Okey. So kita sambung ke sini so, bila kita buka sikit graf ah ha, dapat lihat kita ke minta buka sikit lagi. Okay. yang ni kita tak yalah ni kita kita hide kan kita hide kan yang tu kita tengok ni tengok beza okey so nampaklah ke atas tu flat top yang bawah tu rectangle yang ni hanging nampak ni ada ada tanda sini ya. okay. dan semua ialah auto scale so kita tengok jangan auto scale kita jangan auto scale Y scale kita buat, kita tetapkan. So uh, kosong sehingga 4.5. Okay, baik. Right. So kita run. Kenapa dia tak run? Sekejap, kenapa tak Kenapa tak run? Ataupun kita cuba buat ni. Kita cuba buat. Uh, sorry. Kita cuba buat. Satu-satulah. Kita buat way to chart. Way to chart lagi. So inilah. Flat uh, top. Uh, uh, ni kita buat. Dan kita buat, sorry kita buat uh, y scale dia, waktu 4.5, okey. Ah uh, ni kita buat, yang ni ialah tadi uh, rectangle. Ah uh, y scale kosong uh, sehingga 4.5. Okey. Alright, uh, so yang ni ialah handing ya, eh. uh, pada kosong sehingga 4.5 boleh jadi ya. So, kita buka. Nah, ini, ini. So, buka semua. Ketiga-tiga. Okey, okey. Ini handing. Tak yalah ini belakang tak yalah. Okey. Okay, Alright so kita run ah nampak oh patutlah tadi dia zoom version Cuba kita kita, kita uh, ya kita hold kita tengok pada ni ah uh, X scale kita buat uh, daripada uh, 70 sehingga 110 okay Yang ini bersama access 70 okey ini access x 70 110 okey ini bersama sorry uh, access ni 70 pada sini adalah 110 Tengok eh. Witteran. Pak Perbeza. Ini rectangle. Pak rectangle. Kita pakai rectangle. Dia tajam. Tapi amplitude dia. Amplitude dia. Kalau perhatikan amplitude dia. Sampai sini saya buat. Kita buat ni. Ah, oh, senang kita buat ni. tengok ah, eh. Pak Perbeza kosong ni. Lebih dah dapat kosong. Ha, Bila dah dapat kosong. tu kita pakai rectangle. Kalau pakai hang, tengok handling. Harga uh, dah dapat kosong. Uh, ingat kita punya original signal ialah 4 eh. Original signal tu ialah 4. Okay. Dan tengok pula ni. Kalau kita pakai flat top, memang dia achieve 4 lah. Achieve 4. Memang dia balik pada uh, uh yang asal iaitu uh, original signal kita ialah 4. 4. 4. Uh, 4, 4, 4, 4 V eh. 4, 4 V. Uh, 4 volt, lah. So maknanya flat top dia akan remain uh, dia punya amplitude okey dia akan remain amplitude dia, dia jaga betul-betul tapi kalau tengok hand rectangle dengan hanging dia ada error uh, tapi uh, tapi nampak nampak rectangle ni error lagi banyak lah. lagi banyak ah yang ni uh, hanging error dia kurang sikit uh, tapi bezanya pula itu dah kalau kita bincang dah sudut amplitude lah. Amplitude dia, amplitude kan. Tapi kalau tengok dalam bentuk uh, frekuensi pula, flat top, dia lebih broad. Lebih broad. Walaupun dia amplitude dia okey, tak ada masalah. Tapi dia lebih broad. Ingat, eh, kita nak amplitude tajam. Untuk kita mengurangkan leakage. kalau amplitude dia buka saja, maknanya dia ada leakage. Okey, ada leakage. Tapi kalau amplitude dia sharp kecil, maknanya leakage dia kurang. So, untuk case ni, leakage mana paling kurang? So, jawapan ni ialah, ha, saya jawab bila. Biasalah kan? Kalau so, saya tunggu awak jawab, lambat. Jawapan ni ialah rectangle lah yang paling kurang leakage dia. Yang paling kurang leakage dia. Tapi amplitude yang paling problem ialah pada rectangle lah. dia ada trade off kat tu. Kalau kita ambil, kalau kita nak tengok leakage, leakage kita nak kurangkan leakage. Tapi kita nak maintain amplitude ah uh, payahlah satu kita minta satu je kita nak kita kena ambil kita kena ambil sama ada nak ambil nak ambil nak kurangkan leakage ataupun kita nak remain uh, amplitude kalau flat top memang dia ni lah. let's say lah kita ambil uh, kita kita nak amplitude kita nak amplitude kita nak juga amplitude dia remain sebab mungkin pada kita penting ya eh. it's very important for us to remain amplitude let's say so how to improve this one that come to the solution yang saya bagi yang saya bagi tadi ya eh. iaitu kita ni lah. Kita data window, kita naikkan ni. Block size. Ha. Uh, oh, mana tadi yang yang flat top ni. Yang ni yang uh, flat top. flat top. Dari saya kita kena buat semua. Uh, Dari saya kita buat naikkan sikit lah. Atau pasang Sama. Ada yang marah. Kalau kita kalau kita nak akses, kalau kita nak tengok akses, dia sudut uh, beza tu kita kena Uh, buat asin lah tanda window, atas window Tapi sebab saya buat sekaligus. Tadi saya kena buat sama lah. 104 untuk semua orang. Ha, uh, dia tak boleh, dia boleh lari jauh. Kan hilang. Kan marah dia. Nampak ah? Ha? Bila saya buat 104. Dia akan. Saya stop balik. Saya stop. Tapi dia akan lambat sikit lah keluar. Lambat sikit keluar. Tapi dia akan mengurangkan dikis. Ha. Uh. Saya, saya, saya sekali lagi saya akan buat yang extreme. Ha? Buat size saya, saya buat extreme sikit dulu buat stream sikit dah saya pak so ni okey okay. jalan pak lambat sikit eh? keluar lambat sikit keluar tak keluar tak dia dah makin tajam dia makin tajam semua makin tajam okey kalau kita buat tadi 512, 512 tu kan 5.1.2 is actually the original one, the, the original time basis ni dekat sini. Ni 5.1.2 ni. So 5.1.2 tu ialah yang original yang asal. Sistem sistem. Tapi sebab saya gunakan block size, saya, saya hold dia lama sikit. Tapi efek dia lambat sikit nak keluar. Tapi kita dah boleh kecikkan dia punya leakage. Dah tak ada leakage dah. Dia kurang Kurang sangat leakage. Dan untuk case ni, nampak macam semua leakage tak, dah sambil lebih kurang sama dah. So kalau kita buat 400 tadi kan berapa kita buat tadi? Berapa saya buat tadi? Ah, 4096. 4096 berbanding dengan asal 512. 512. So, berapa kali ganda? 8 kali ganda kan? Lebih kurang. Ha, 8 kali ganda lebih So, 8 kali ganda ni menyebabkan 8 apa second lah kita tunggu lebih kurang lah. 8 kali blok. 8 kali blok kita tunggu. Lambat nak tunggu nak, nak keluar. Tapi efeknya dia ialah tu lah tadi. Dia punya lebih lebih sharp, lebih bagus. Dan pada keadaan ini, yang lagi bagus ialah flat top lah pasal frekuensi dia, amplitude dia sama, amplitude dia empat. So kita ambil empat. Ada empat kan. Ni memang memang lari jauh lah ni. Dah tiga lah. Yang ni, oh ni tinggi sikit. So Henning, Henning ni trade off lah antara antara dua lah. Dia, dia in between lah. Tapi uh, that, this doesn't matter lah kalau kita kalau kita hold lama, kalau kita hold block size terlama, dalam banding tiga-tiga ni yang paling best adalah flat top lah. Tapi takkan tapi pasal persoalannya takkan kita nak hold lama. So macam mana kita nak buat? Ah ha, tu kita come out dengan iaitu kita go to the next uh, topik lah iaitu Ha ni. Overlap So now we see eh one block either kita terus convert that block into FFT frequency, okay? That one if we convert directly one to one, one block to another block, then kita akan dapat cepat calculation untuk frequency, dapat cepat real time, dapat terus calculation dia. Tapi kita kena betul-betul pilih um, uh, window. Kena betul, betul pilih window. Uh, setakat ni yang terbaik kalau untuk frekuensi yang saya tunjuk tadi, yang saya demo tadi, yang paling baik yang paling baik ialah rectangle dia dapat comel dia punya frekuensi tajam. Uh, tapi uh, amplitude kurang sikit. Kalau kita nak in the middle, hanging. Kalau kita nak uh, nak, nak amplitude, tapi frekuensi ada di leakage, uh, flat top. Okay. Itu kalau kita real time, mana sama. Tapi kalau kita buat, kita skip buat overlap. Ha, ah, ni macam cerita. Oh, sorry, ni. Ni asal ni. Eh? Ini yang real time. Eh. Mana satu blok. Blok ni terus je kakilat FFT. In the same block same amount same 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 um uh, uh, size eh. terus keluar. dia akan jadi real time lagi kecil benda ni FFT ni berbanding dengan blok yang asal lagi real time dia lagi lagi, lagi bagus lagi মানে lagi kecil lagi real time lah Dan macam ni kan kita buat besar kan yang asal 512 tapi kita buat 40, 4096 terbesar kan FFT ni berbanding dengan blok yang asal jadi note dia tak real time lah. Dia tak real time. Dia bahagian ni kalau mana kalau FFT ni lebih besar daripada blok yang asal memang memang tak real time. Dia tak real time. Dia tak ada real time. kalau dia ada dia ada calculation dia. Ha, uh, ni, ha, uh, ni calculation dia. Maknanya dia panggil overlap lah, overlap. Time per block processing time, time per block. Ha. Uh. So untuk case ni uh, So, time per block adalah time blok yang asal. Jadi, say block yang asal tu ialah blok uh, block yang asal ialah lima satu dua lima satu dua lepas tu processing time sekarang kita hold, kita hold panjang 4096 bahagi dengan time per block, block, -block asal so uh, tapi kita dapat negatif tapi kita ni lah, so saya buka dulu ya. saya buka ni Kita buka tajuk lain. Eh, ada pula. Kita keluar lah. Mana? Tak keluar. Haa, ah, okey. Tengok buat. So, maknanya. Ya? Ni time per blok Per bolok tolak dengan processing eh bagi kecil sikit dengan time block Kali satu lah. Ha, kali satu lah. So tadi berapa tadi? 512 kan? Tolak dengan 4096. 512. Kali 100. Kalau tengok sini. Ha, berapa nilai dia? Uh, 502 tolak dengan 502 tolak dengan 4096 okey bahagi dengan so ah uh, 4096 tolak 502 okey bahagi dengan 502 saya dapat 700% 700%. Dapat tak dengan sama-sama tangan saya dapat? 700% kan? Maksud dia dia overlap sebanyak 700%. Dia ber, dia terlampau terlampau overlap. Tu menyebabkan delay lah. Dia terlampau overlap menyebabkan delay. Ya bukan dia terlebih a uh, terlebih overlap lah. jadi dia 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 dia, dia jadi menyebabkan dia uh, a dia tak real time lah. Dia tak real time. Let's say lah kalau kita nak kurangkan overlapping. Kita kurangkan overlapping. Tapi biasanya uh, biasanya satu waktu lah dia kita, kita set. Let's say lah, let's say lah dia, dia kosong kita punya, kita set ni. Kita set ni kan. Part enam. Tapi dia ada, dia ada delay. So macam mana kita nak kita nak pastikan Uh, uh, kita pastikan dia, dia dia kurang overlap juga. Dia kurang ke overlap. Kita nak lima, kita nak 496. Sebab nanti kalau 496 dia dia akan ni kan, dia akan dapat sharp. So, saya cuba, kita cuba. cuba. Mana saya punya result tadi? Ha. Uh. So, apa kita buat? Kita pergi pada data window. Nampak overlapping ni. Ha, kalau tak ada, tak ada overlap. Sekarang ni dia, dia, dah 700 kan. Dia dengar, kalau kita beli 496 dia 700. Dia terlampau overlap. So kalau kita kurangkan overlapping dia. Kita let's say kita kurangkan overlap dia. Let's say 0.5. Tengok apa jadi. Eh, ini masih metra ni. Nampak? Dia lagi cepat sikit cepat sikit. Ha, dia cepat sikit. Pasal dia dah, dia, saya kurangkan sepau overlapping dia. Tapi dia stay maintain ah, Dia stay maintain. Ataupun gini. Ataupun uh, kalau oh, sebab tu, aku, aku, uh, say kita buat. Tak saya percentage ni. overlapping lapping ni persentis ni. Kita, kita buat 50% cent, lah. Dia sepatutnya dia keluar cepat sikit lah. Ha, dia kuat cepat sikit. Ataupun kita buat, kita cuba buat uh, overlapping dia 100%. Peratus. Ya, untuk semua. Ah, kita flat top je, flat top je kita buat seratus. Yang lain kita minta kota kosong. Tengok apa beza dia. Flat top je kita buat seratus. Yang lain, yang, yang perhatikan flat top eh kita buat 100 100 overlapping yang ni kot ni dia kosong tapi akan dia lama kita tengok ah oh, sama juga keluar mana di sama keluar sama keluar sama, sama je ha. so itu itu masuk overlapping lah so kita overlapping ni kita ya saya tunjuk ah ha, ni maksudnya kita overlap lah maknanya kita overlap blok tu ha, tak habis tak habis lagi blok, dia dah tunjuk dah blok next blok. Dia tak habis lagi blok, dia dah tunjuk next blok dah. Itu ha, tu masuk kita overlap. Dia lagi cepat sikit lah. Dia tunjuk, uh, dia tunjuk uh, signal dia. Tapi masalahnya, masalahnya dia ada, dia hilang lah kawasan ni. Ha, dia dah overlap. Kawasan yang overlap ni kita hilang. Dia hilang. Ha, jadi uh, ada ke kebaikan dan kekurangan yang overlap ni sebenarnya. Pertama kalau overlapping ni, Uh, ni ni mesin ni tak overlap lah. Ni ni tak overlap. Dia overlap kat sini je. Dia overlap blok saya dengan ni. Uh, so dia ni ni masih lagi real time. Maknanya blok besar, blok asal besar, besar tapi effect kecil. Dia masih lagi real time. Tapi yang ni uh, kalau blok effect besar, blok kecil, uh, dia jadi tak real time lah. Cuma ke, ke dalam dalam tah ni kena ingat benda ni lah. Berapa persen, berapa persen overlapping lah. Okay, saya tengok contoh soalan. Eh. Kalau kita ada soalan-soalan. Uh, tak apa. Uh, tak sebab masa dah. Nanti, uh, tak apa. Uh, kita akan bincang uh, minggu depan. Uh, masa cukup, tak cukup. Nanti untuk overlap ni, saya akan buat satu situasi. Uh, soalan lah soalan. Kita tunggu situasi. Uh, pengiraan untuk overlapping ni. Uh, kalau kita set macam mana, lepas tu kita nak buat overlapping macam mana. Okey. Uh, tak ada. Eh? Kalau tak ada, kita betul lah. Sesi kita ni masih banyak. Saya jumpa lagi pada Aisni nanti. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.